Pemuda DAP seputih dedah dua kali pat ahli sorry dua ahli parti disiasat SPRM. Pemuda DAP seputih mendedahkan dua ahli parti sedang disiasat oleh SPRM dipercayai berkaitan dakwaan penyalahgunaan dana kawasan yang diluluskan untuk membeli alat sekolah. Ketua Pemuda DAP seputih Joel Jaleh turut memaklumkan salah seorang daripada mereka yang ditahan kini berada dalam tahanan reman. Kami menggesa pihak berkuasa menjalankan siasatan secara adil dan bebas dari sebarang pengaruh politik. Okay, Um so sekarang ini kita dapati bahawa proses per, untuk nak nak menyasat SPRM ni bukan sekadar pada <laughs> pada orang yang tidak disukai oleh uh, apa orang kata uh, oleh kerajaan atau tidak tetapi dia juga menyentuh even kepada DAP kita kata. Saya saya tertarik dengan kenyataan eh. Um, jap. Uh, saya tertarik kenyataan sebagaimana disebut oleh oleh uh, BN juga tentang isu tentang isu ini BN juga tiada kaitan dalam kes Ismail Sabri kata Zamri selepas UMNO Barisan Nasional pula tampil menegaskan bahawa patik gabungan itu tiada sebarang kaitan dengan kes rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan bekas Perdana Menteri Ismail Sabri sesuatu agung BN Zamri berkata dia juga tidak menerima sebarang pemakluman berkaitan mana mana pihak cuba mengaitkan kes yang dihadapi bekas Naib Presiden UMNO News setakat ini tak ada yang kita dengar hal demikian Uh, tentang kes Ismail Sabri. Seperti yang maklumkan, jika terdapat sebarang isu terkait dengan individu, ia tada, tidak ada kaitan dengan BN. Isu terkait dengan individu, uh, biarlah diuruskan dengan individu bagi tetapi mustahaknya biarlah proses berjalan seperti yang maklumkan oleh Perdana Menteri. Kita tahu uh, bagaimana uh, 170 juta dijumpai di rumah yang dikaitkan, dikaitkan eh, bukan rumah Ismail Sabri tetapi dikaitkan dengan uh, apa kita Ismail Sabri 170 juta. Jadi hari ini semalam beberapa hari lepas Amno kata tak ada kaitan dengan dia orang. Hari ini Barisan Nasional kata tak ada kaitan dengan mereka. Dia pun dia orang pun tak tengok duit tu, dia orang pun tak nampak duit tu. Malah kalau kita tengok kenyataan daripada PAS, dia orang sendiri mengatakan bahawa Ismail Sabri adalah Perdana Menteri lantikan Perikatan Nasional dan bukan AMNO. Saya dedahkan beberapa hari lepas eh, bagaimana antara benda yang dia, dia perlu lakukan kalau bukan dia lah maksudnya geng-geng dia perlu lakukan kalau sekiranya benda ini eh, the things yang yang saya sebut ini duit yang ada itu ialah untuk nak menghidupkan kembali mufakat nasional sepatutnya tetapi pilihan raya terlalu dekat kalau kita ingat sepatutnya Mei 2023 pilihan raya tetapi diawalkan kepada November 2022 atas desakan bukan Pakatan Harapan bukan pembangkang tetapi di atas desakan Barisan Nasional UMNO sendiri Zahid pada masa itu menekan So disebabkan oleh itu tak sempat tuan-tuan tak sempat anything pilihan raya berlaku So dan dana itu dibekukan uh, apa orang kata dana melibatkan bersatu dibekukan Dana melibatkan geng-geng uh, Hamzah Zainuddin dibekukan Keadaan di Sabah juga dibekukan So, so dia nak bergerak tu agak payah sekarang ini ha, Bergerak tu agak payah sekarang ini Dan sekarang ini dia menghadapi masalah terutama daripada segi dana Menariknya air kuning telah pun diumumkan uh, hari esok esok aslinya calon akan diumum uh, sorry uh, bila penamaan calon dan juga hari pengundian yang akan diumumkan uh, dan uh, disebabkan oleh itu kita dapat nampak nanti ya, yang bertanding itu adalah PAS walaupun memang PAS yang bertanding sebelum ini tetapi mereka menghadapi kesukaran sekarang ini terutama dalam nak, nak menghadapi pilihan raya dalam keadaan kekurangan dana dan saya uh, komen tentang isu ini. Ya. Dua darjat lawan PMX disesat sokong PMX selamat. Pejuang mempertikaikan kenyataan SPRM bertindak adil dan tidak berat sebelah dengan membandingkan cara agensi itu menangani kes melibatkan ahli politik yang menyokong Perdana Menteri dengan mereka yang tidak mendukungnya. Ketua Penerangan Pejuang Muhammad Rafiq Rashid membangkitkan sesatan SPRM terhadap bekas Perdana Menteri Ismail Sabri dan timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid yang menurutnya jelas amalan dua darjat. Belau rasuah dan salah guna kuasa itu baik tetapi tidak baik apabila SPRM dilihat aktif dalam kes-kes yang melibatkan individu uh, melawan Perdana Menteri sebaliknya darjat lain pula bersama dengan Perdana Menteri pada awal 2024 Ismail Sabri telah pun dipanggil untuk sesatan kemudian isu itu senyap tiada sebarang berita sehinggalah ura-ura pertukaran kerajaan di media sosial ditambah pula keberanian dan lantang Ismail mempersoalkan kerajaan dalam isu tarif elektrik berbeza pula dengan kes Timbalan Perdana Menteri 1 dituduh dihadap ke mahkamah didapati prima facie dipanggil bela diri tiba-tiba September 2023 di pohon DNAA 47 kes oleh pendakwa raya. Apa yang dia sesat dari September 23 hingga sekarang hingga sekarang 17 bulan? Tiada berita, tiada perkembangan soal Rafiq. Pada Isnin, Ketua Pesuraya SPRM Azam Baki mengesahkan Ismail Sabri merupakan suspek dalam siasatan mereka berkait dakwaan rasuah melibatkan perbelanjaan kerajaan dalam program Keluarga Malaysia. Saya nak jawab saudara Rafiq eh, uh, sebagai seorang peguam dan saya pernah sepentas dengan beliau di Sinar di sinar harian saya pernah sepentas dengan beliau. Yang pertama sekali, kenapa nak membandingkan kes siasatan oleh SPRM dengan kes 47 yang digugurkan oleh pendakwa raya? Sebab SPRM bukan pendakwa raya, tuan-tuan. SPRM adalah agensi penyiasat. I Amin. Mean, ramai orang yang bidang undang-undang tahu, yang pada belajar undang-undang tahu, yang faham undang-undang tahu, saya tahu Rafiq tahu. Tapi walaun tak tahu. Dia tak tahu beza. ok, dia tak tahu membezakan. Oh, Maksudnya SPRM lah yang menggugurkan kes 47 Zahid tu bukan. Yang menggugurkan kes 47 Zahid itu adalah pendakwa raya. Okey. Fair. Dia kata. So, 17 bulan siasatan kena dilakukan lah. Kena dilakukan. Saya rasa siasatan dah dilakukan. Tapi kalau dah tak ada bukti, kita nak kata macam mana? Saya tanya tuan-tuan. Ikhlas lah. Jujur lah. Okey. Zahid ni dia ada dua kes. Satu 40 visa luar negara. Eh? Satu lagi 47 kes. Uh, akal Budi Saya tanya tuan-tuan Ikhlas lah saya tanya On top of your head Visa luar negara tuan-tuan tak -tuan, tuan -tuan, tuan, kes pasal apa? Dia terima duit kan? Ha? Dia terima duit daripada 3 orang uh, Atas balasan untuk projek visa luar negara di berpengalaman tidak bersalah Oleh mahkamah pada zaman Perikatan Nasional Now Akal Budi kes apa? Yelah dia rasuah dengan pengubahan duit duit haram Yelah dia buat apa? Apa yang dia buat dalam kes Akal Budi tu? Yang melibatkan duit rakyat dan duit negara Apa yang dia buat? So itu soalan dia Even that pun, kita sukar untuk nak pinpoint benda tu. Saya dah cakap banyak kali dah. Bukan nak membela Zahid, eh, tapi bila saya tengok kes yang pertama tentang VLN itu pun, sembrono dia punya dia punya uh, pendawaan eh? sehingga didapati tidak bersalah, saya rasa kes uh, akal budi lagi teruk. Pendawaan dia, penyiasatan dia. Eh? tapi ada prima facie is prima facie. Bukannya bersalah lagi. Dia baru prima facie. Prima facie maksudnya nampak-nampak macam ada kes. Okey kena jawab. Prima facie bukan lagi found guilty. Even pada peringkat uh, after prima facie pun ada orang didapati tidak bersalah. Banyak je kes. So apa yang peliknya? Kalau ada prima facie tak semestinya dia akan bersalah. Ada juga orang ada prima facie lepas tu didapati tidak bersalah. There are accounts macam tu. So dan dan juga kuasa uh, apa AG untuk nak buang teruskan pendakwaan. Okey. So dia mempersoalkan kerana dia me, apa dia apa dia banyak belantang. Okey, pertama dia kata kerajaan nak tumbang di social media. Social media yang mana? <laughs> Kalau kerajaan nak tumbang di social media, saya orang yang pertama yang akan melaporkan. Di social media yang kata nak tumbang tu Papa Gomo je. Even orang-orang Gen Perikatan Nasional pun tak ada yang kata nak tumbang. Dibuktikan pula di dalam parlimen bila buka saja parlimen, Perdana Menteri offer ok kalau ada undi percaya atau tidak percaya tolong bawa usul langsung tak bawa ni baru-baru ni yang parlimen bawa-bawa ni dan sebelum ini. Perdana Menteri offer siapa yang nak bawa undi percaya undi tak percaya silakan tak ada so undi percaya undi tak percaya pun tak ada jadi macam mana nak kata tumbang ok itu yang kedua dia kata Ibn Sabri mempersoalkan dalam isu tarif elektrik bukan Ismail Sabri seorang ramai juga daripada pembangkang dan juga kerajaan termasuk Wee Kasiung mempersoalkan perkara tersebut kenapa Ismail Sabri seorang yang kena so sebenarnya sesatan itu bukan berlaku semalam saya dah cerita, siasatan itu berlaku sebaik sahaja kita mengambil alih kerajaan. 700 juta itu dia melalui PMO dan juga Kementerian Komunikasi, tuan-tuan. Bila melalui Kementerian Komunikasi, kita dapati bahawa 700 juta dibelanjakan tetapi nilaian kepada perbelanjaan tersebut tidak mencapai kepada threshold 700 juta. There is something wrong somewhere. Sesatan dilakukan sejak 2022 aduan dia dibuat, sesatan dibuat sejak 2022 yang kantornya apabila dia, macam ni dia orang dapat tahu orang tu uh, apa orang kata uh, belanjakan duit bila salah seorang tu tak sabar dia beli rumah 20 juta tuan, -tuan kita kena ingat eh beli rumah 20 juta ni takkan tiba-tiba SPRM ni dia bukan bodoh kan ha, uh, saya nak cerita detail tak boleh eh saya pernah berborak dengan pegawai-pegawai tinggi SPRM so dia orang cerita macam ni dia orang buat sting macam ni dia buat operasi dia. Dia cerita pada saya macam ni kita buat macam ni. Sebab nak membuktikan rasuah ni bukan senang tuan-tuan. Especially kalau rasuah melibatkan wang tunai, it's not easy. So dia orang kena ada ada benda yang dia orang buat. So yang kantoi bila salah seorang pegawai empat orang tu beli rumah tunai, tunai 20 juta. So of course dia trigger LHDN ada kat situ kan. Tetapi itu yang dia orang nak. So dia tak akan tiba-tiba melainkan yalah wang tunai, siapa yang tahu wang tunai? Maksudnya SPRM ni dah I dah dia orang ni. Tunggu dia orang buat silap. Ada silap langkah dia. Pum dia tersilap langkah. Meaning SPRM bukan tak tahu. yang tahu. Cuma tengah tunggu kat mana silap yang dia orang akan buat. Silapnya tamak. kan? So bila silap tamak habis. Yang best ni tuan-tuan. Kenapa tiba-tiba Hal Ismail Sabri eh pejuang pula yang kecoh ni. Kan? Eh pejuang pula yang lebih-lebih. Kenapa eh? Hmm, pernah kita tanya soalan tersebut eh? Hmm. Uh, okay, right. Habis kat situ.